Saya Idrus daripada kelab kelab penyokong setia JDT. Malam ni datanglah beramai-ramai ke Kampung Jawa. Sokonglah dengan ramai-ramai di kelab kelab JDT 2 malam ni. Datanglah beramai-ramai ke kedai Astro Kampung Jawa. Sokonglah dengan penuhnya. Okey, itu saja. Terus daripada kelab Harimau Selatan, penyokong setia kelab JDT, semoga JDT 2 akan menang sampai masa kedua. Masa pertama sampai kedua. Saya Idrus daripada penyokong setia kelab Harimau Selatan, Anak Jati Johor. Okey, itu saja. Malam